Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahman. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pertama dan utama, marilah kita memanjatkan puja dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat yang dikurniakan kepada kita. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dengan keadaan kita, cabaran kita yang kita hadapi semasa kini, pastinya ramai di kalangan kita rasa tak tenteram tentang apa yang berlaku. Tapi yang pasti, segala musibah, ujian yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala tidak lain dan tidak bukan adalah ingin menguji kita dan ingin menjadikan kita lebih hamba-hambanya yang lebih bertakwa. Muslimin dan muslimat yang diridai Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah bagi tazkirah ini, izinkan saya untuk mengongsikan sedikit pengongsian berkaitan mengenai Nabi SAW sebagai contoh seorang suami. Seperti yang kita ketahui, dan apabila kita bertanya, siapakah itu Nabi Muhammad SAW? Pastinya kita ramai akan menyebut Nabi Muhammad SAW adalah seorang Nabi yang di mana lahirnya di Mekah pada tahun Gajah. Nama bapanya Abdullah sekian dan sekian. Maka itulah, sebagai umat Nabi Muhammad SAW, sudah pasti kita harus mengetahui akan sejarah atau sirah Nabi SAW. Namun bila ditanya, apakah pula peranan Nabi SAW? Di sinilah mungkin kita dapat mengambil iktibar yang begitu banyak sekali akan peranan dan tanggungjawab yang dimainkan oleh Nabi SAW. Untuk gambaran yang besar, izinkan saya untuk kongsikan sebuah ayat Al-Quran, sepotong ayat Al-Quran dari surah Al-Anbiya ayat ke-107 untuk menggambarkan antara lain tujuan dan peranan Nabi SAW. Allah Subhanahu wa taala berfirman yang berbunyi, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Yang bermaksud, tidaklah kami menghantar kamu, wahai Muhammad, kecuali bagi kerahmatan sekalian alam. Rahmat seluruh alam. Maka antara tujuan dan peranan Nabi SAW adalah menjadi rahmat bagi sekalian alam. Cuma di sini berizinkan saya jelaskan sedikit rahmat yang dimaksudkan dalam ayat ini. Memang benar Nabi Muhammad SAW diutuskan menjadi rahmat bagi sekalian alam. Maka persoalan, apa itu rahmat? Rahmat Allah Subhanahu wa taala ini. Maka kalau kita lihat pada kitab-kitab tafsir, para ulama kita akan menjelaskan kalimah rahmat ini adalah sebenarnya untuk menunjukkan dan menjelaskan kerahmatan yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW itu tidak lain dan tidak bukan adalah dikaitkan dengan agama Islam.
Dikarenakan Nabi SAW diutuskan oleh Allah untuk membawa dan menyampaikan ajaran Islam, maka itu Nabi Muhammad SAW itu membawa rahmat bagi sekalian alam, membawa kasih sayang dan keselamatan bagi sekalian alam. Kenapa? Antara lain tujuannya untuk mengajak seluruh umat manusia untuk memeluk agama Islam. Maka itulah hakikat sebenar, maksud di sebalik rahmat bagi sekalian alam. Seterusnya, peranan Nabi SAW yang dijelaskan dalam sebuah hadis yang di mana Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata dari Nabi SAW bersabda, "Innama bu'ithtu liutammima maqarimal akhlaq." Yang bermaksud, sesungguhnya aku ini diutuskan untuk menyempurnakan kemuliaan akhlak. Maka gambaran besar yang kita dapat lihat daripada peranan Nabi SAW itu, pertama, Nabi diutuskan untuk membawa rahmat bagi sekalian alam, dan kedua, Nabi dibangkitkan atau diutuskan untuk menyempurnakan kemuliaan akhlak. Maka dari situ kita lihat, kita renung balik sejarah Nabi SAW. Apakah peranan Nabi SAW yang secara khusus yang telah dimainkan oleh Nabi SAW? Yang jelas, yang pertama yang kita dapat ketahui adalah Nabi SAW seorang Nabi dan Rasul, dan tugasnya adalah untuk menyampaikan, menyampaikan apa? Risalah Tauhid kepada seluruh manusia. Maka yang kita dapat fahami, Nabi SAW adalah seorang pendakwah, pendai, mengajak manusia kepada agama Islam. Maka itu dalam surah Muddathir, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhal muddathir, qum fa'anzir." Yang bermaksud, wahai orang yang berselimut, qum fa'anzir, bangkitlah dan beri peringatan. Maka itu Allah memerintahkan Nabi Muhammad SAW untuk bangkit dan memberikan peringatan kepada umat manusia. Kemudian dalam surah Al-Baqarah ayat ke-119, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna arsalnaka bil haqq basyiran wa nadhira." Yang bermaksud, sesungguhnya kami mengutuskan kamu, wahai Muhammad, dengan hak, sebagai menyampaikan basyiran, khabar gembira, wa nadhira, dan peringatan. Jadi intipati risalah yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW adalah untuk memberi khabar gembira bagi umat manusia, bagi siapa beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya, dan memberikan peringatan bagi siapa yang ingkar akan petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Dan peranan Nabi SAW sebagai penyampai, pendai, dalam sebuah ayat surah Asy-Syura ayat ke-8 yang berbunyi, inna alaika ilal balagh, sesungguhnya ke atas kamu hanyalah untuk menyampaikan. Maka Nabi SAW memikul tugas yang besar untuk menyampaikan risalah Allah Subhanahu wa taala. Itu antara tugas yang utama yang dimainkan oleh Nabi Muhammad SAW yang sudah pastinya kita ketahui. Pada masa yang sama, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Nabi Muhammad SAW juga harus memainkan peranannya sebagai seorang ulama atau iaitu rujukan dalam masalah agama. Nabi Muhammad SAW merupakan seorang komander perang, memimpin barisan tentera umat Islam untuk menyerang dan melawan dengan musyrikin Mekah. Dan pada yang sama juga, Nabi Muhammad SAW bila mana berhijrah daripada Mekah ke Madinah, membina satu negeri Islam,
maka beliaulah, baginda adalah seorang pemimpin negara. Namun dengan segala tugas amanah yang diberikan, yang harus dipikul oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sebagai insan biasa juga memainkan peranan yang penting dan memikul amanah yang berat sebagai seorang suami. Muslimin dan muslimat yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kita telah jelas mengetahui akan peranan dan tanggungjawab Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sangat-sangat berat. Dengan segala tanggungjawab dan juga amanah yang dipikul oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, satu peranan yang penting juga yang harus dimainkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang termaktub dalam surah Al-Ahzab ayat ke-21, yang antara lain ia berbunyi, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, laqad kana fi rasulillahi uswatun hasanah, yang bermaksud demi sesungguhnya, iaitu di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah uswah hasanah, contoh suri tauladan yang baik. Maka dengan segala peranan dan tanggungjawab yang berat yang harus Nabi pikul, Nabi akhirnya haruslah menjadi panduan dan contoh yang baik bagi umat manusia, bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka itu Al-Quran menyebut dengan jelas dalam surah Al-Qalam ayat keempat yang berbunyi, wa innaka la'ala khuluqin azim, dan sesungguhnya kamu wahai Muhammad yang mempunyai akhlak yang mulia. Maka muslimin dan muslimat yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, maka itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan seorang contoh tauladan yang perlu dan harus diikuti oleh setiap lapisan masyarakat. Jika dia seorang pendakwah, maka contoh yang terbaik adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika dia seorang pemimpin, maka lihatlah bagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memimpin para sahabat dan umat-umatnya ataupun umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada zamannya. Dan jika dia seorang suami, sudah pasti dia boleh mencontohi bagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memainkan peranan sebagai seorang suami kepada isteri-isterinya. Ikhwatul iman, muslimin yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Di sinilah intipati tazkirah yang ingin disampaikan. Kita telah menyebut tentang peranan Nabi sallallahu alaihi wasallam dari peranan yang sebesar-besar sebagai seorang nabi sehingga peranan yang tidak kurang penting sebagai seorang suami. Pastinya menjadi suami adalah sebuah tugas yang amat berat. Maka itu bila mana kita merancang, bersedia untuk melangkahkan kaki ke alam perkahwinan, itu menunjukkan bahawa kita telah bersedia untuk memikul sebuah amanah yang berat, kerana kita akan memimpin pasangan kita untuk bersama-sama menuju ke destinasi mencapai keredaan Allah Subhanahu wa taala bagi kehidupan kita di dunia ini. Maka dalam kita berbicara mengenai bagaimana seorang suami itu memainkan peranannya, di dalam Islam telah menyatakan dengan jelas bagaimana seorang suami itu harus berperanan.
Maka kesempatan kali ini izinkan saya untuk mengongsikan antara lain beberapa panduan ataupun prinsip dan asas yang boleh kita pegang sebagai seorang suami bagi kita melayari kehidupan kita bersama pasangan kita. Al-Quran menjelaskan dalam surah An-Nisa ayat ke-19 yang berbunyi, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa'ashiruhunna bil ma'ruf, yang bermaksud gauilah, hidup bersamalah dengan mereka, iaitu sang isteri, dengan ma'ruf, dengan kebaikan. Kemudian dalam sebuah hadis yang disampaikan oleh Aisyah radhiyallahu anha, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Hadis riwayat Tirmizi. Sesungguhnya yang terbaik di kalangan kamu adalah yang terbaik terhadap ahlinya, iaitu keluarganya. Dan aku terbaik atau melayani keluargaku dengan baik. Maka di sini kita lihat asas dalam hubungan suami isteri. Sang suami telah diberikan tanggungjawab untuk melayani isterinya dengan ma'ruf, dengan baik. Maka itu dah antara asas yang harus dipegang oleh semua sang suami bila mana dia bergelar dirinya sebagai seorang suami. Dan baik itu, ma'ruf itu adalah sesuatu yang subjektif. Setiap tempat itu ada pemahaman sendiri dari sudut baik. Tapi yang asasnya adalah ma'ruf di sini yang difahami oleh umat manusia adalah segala kebaikan yang mana sang suami itu harus melayaninya dengan kata-kata yang baik dengan suami isterinya. Harus memastikan keselamatan, keperluannya dipenuhi dan sebagainya. Maka itu secara ringkas kita dapat fahami, melayani, menggauli isterinya, menghidup bersama isterinya itu harus diasaskan dengan niat untuk dia melakukan yang terbaik, melakukan kebajikan, kebaikan kepada isterinya. Maka itulah yang ditunjukkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sepanjang kehidupannya. Bila mana Nabi berperanan, memainkan peranannya sebagai seorang suami kepada isteri-isterinya. Baik, muslimin dan muslimat yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Di sini saya berikan beberapa contoh kisah peristiwa yang berlaku dalam kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang di mana kita boleh ambil peranan atau mengambil contoh tauladan untuk kita apply, untuk kita gunakan dalam kehidupan kita, dalam kita memainkan peranan sebagai seorang suami. Antara lain yang kita dapat lihat apabila kita meneliti kisah Nabi Muhammad, sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadis-hadis yang termaktub, maka kita akan dapati bahawasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat mementingkan hubungan yang baik di antara dirinya dan juga isteri-isterinya. Antara lain kita lihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melayani dirinya dengan baik dengan memanggil isterinya dengan panggilan-panggilan yang baik.